Hello kids. In this video, we will learn three letter words which starts with alphabet B. Bag. B-A-G. Bag. B-A-G. Bag. Bad. B-A-D. Bad. B-A-D. Bad. Ban. B-A-N. Ban. B-A-N. Ban. Bar. B-A-R. Bar. B-A-R. Bar. Bat. B-A-T. Bat. B-A-T. Bat. Bay. B-A-Y. Bay. B-A-Y. Bay. Bed. B-E-D. Bed. B-E-D. Bed. B. B-E-E. B. B-E-E. B. Bag. B-G. Bag. B-G. Bag. Bat. B-E-T. Bat. B-E-T. Bat. Bid. B-I-D. Bid. B-I-D. Bid. Big. B-I-G. Big. B-I-G. Big. Thin. B-I-N. Thin. B-I-N. Thin. Bit. B-I-T. Bit. B-I-T. Bit. Bow. B-O-W. Bow. B-O-W. Bow. Box. B-O-X. Box. B-O-X. Box. Boy. B-O-Y. Boy. B-O-Y. Boy. Bud. B-U-D. Bud. B-U-D. Bud. Bog. B-O-G. Bog. B-O-G. Bog. Bum. B-U-M. Bum. B-U-M. Bum. Bun. B-U-N. Bun. B-U-N. Bun. Bus. B-U-S. Bus. B-U-S. Bus. But. B-U-T. But. B-U-T. But. By. B-U-Y. By. B-U-Y. By. By. B-Y-E. By. B-Y-E. By. Bag. Bad. Ban. Bar. Bat. Bay. Bed. Be. Bag. Bat. Bid. Big. Thin. Bio. Bit. Bow. Box. Boy. Bud. Bog. Bum. Bun. Bus. But. Bye. Bye. Thank you, kids. Keep practicing. Bye-bye.